nikah, khitbah, misyar. Dengar saya cerita, saya sebut kata nak kawan hak belakang tu nak tidur nanti, saya sebut dengar saya cerita saya menikah, angkat pula. Sebab menikah orang lelaki nak mati 3 hari lagi pun sihat dia. Apabila seseorang kahwin dengan wanita, maka dia ada kewajipan haqquz zauj ala zauja wa haqquz zauja ala zauj. Hak satu orang lelaki di atas yang mesti ditunaikan oleh isterinya, dan hak seorang isteri yang mesti ditunaikan oleh suaminya. Hak ni banyak senarai seperti mana tuan-tuan tahu. Termasuklah hak nafkah. Hak apa lagi? Makanan, tempat tinggal, okay? Pakaian. Juga hak kepada hubungan seks, nafkah batin. Boleh tak kalau satu orang dia kahwin, katakanlah nak buat contoh senanglah, dia panggil misyar yang ni. Satu orang kahwin, dia ada orang lelaki dengan anak elok. Dia ada isteri dah. Lepas pada tu ada satu orang perempuan, katalah perempuan ni umur dia umur katalah 40-45. Dia kerja, dia ada satu bos di pejabat dia, contohlah. Bos dia ni tak kahwin lagi. Bos dia kata 35 perempuan. Bos dia ajak dia kahwin. Dia ada isteri lah. Dia kata tak boleh bos. Bos punya gaji saya duduk tenggelam. Saya nak bagi makan apa? Bos dia kata, perempuan ni kata sebenarnya saya tak mau duit awak. Saya mau awak saja. Duit saya banyak pada awak lagi. Saya perlukan suami saja. Saya siapa tak kahwin dengan saya umur pun dah 35 ni. Contohlah. Sagi esok pergi tengok, oh mesti 35 ke? Jangan macam tu. Itu berdengung, kan? Jadi bila dia kata macam tu, dia kata tak boleh apa? Takkan saya tak bagi nafkah. Saya halalkan dunia akhirat. Tak payah main bagi bayar, saya makan sendiri, saya belanja awak pula. Tak boleh apa? Saya orang isteri saya. Saya bukan takut isteri, isteri tak takut saya. Saya tak boleh dah, kan? Kan? Dia tahu kata saya kahwin, dia luku pula saya. Kan? Saya suami yang baiklah, kan? Dia kata tak boleh. Dia kata jangan duk pergi habang kat isteri. Tak habang tak boleh lah apa. Sekali dia heranlah. Saya tak ada, mana boleh. Ini saya nak kena bagi sehari sini, sehari sana, sehari sini. Mesti isteri saya tak tahu. Dia kata tak payah lah main tiap hari, buat serabut saya saja. Dia bos kan. Habis tak masuk suami apa? Allah Ta'ala tanya, Nabi suruh bagi cara adil. Saya maafkan. Dia tak? Main sebulan dua hari lah. Biar betul bos. Dia tak? Ya. Jadi dia pun balik fikir. Biar betul tawaran ni. Kata. Tawaran hari raya dia tak tahu main. Yang ni pasal 10 tahun sekali tak main kan. Lalu katakanlah. Ni nak pergi faham ni. Melawak-melawak. Nak faham tajuk ni. Dia bersetuju. Ni orang perempuan jangan marah. Ni cerita baru. Kata dia bersetuju. Kahwin. Dia apa kahwin? Kahwin dalam keadaan dia tanazul. Isteri ni. Hak isteri nombor 2 dia ni. Tak mesti nombor 2 lah. Nombor 1 pun boleh jadi macam ni. Tapi cerita nombor 2. Nombor 2 ni dia tanazul daripada hak. Dia tarik balik hak. So dia tak tuntut makan minum. Dia tak tuntut baju. Dia tak tuntut tempat tinggal. Dia tak tuntut hari sama adil dengan yang pertama. Dia tak tuntut. Dan dia bahagi macam tu. 2 minggu. Sebulan 5 hari, 3 hari dia pihak nombor 2 ni. Boleh ataupun tidak dari segi fiqah. Ha tu ah. Soalan dia. Tuan-tuan faham soalan ni? Ha.
Hak belakang duduk kedok ni, eh aku macam nampak ada peluang ni. Duk ketak jawapan, boleh ke tak kan? Nikah yang seperti ini, dalam kitab fiqh dulu dia tak sebut satu spesifik nama. Tapi kebelakangan ni dia namakan dengan misya. Tuan-tuan tengok sebahagian buku, tulis M-I-S-Y-A-R. Ada orang sekadar dalam TV, ustaz pun tak baca Arab, dia kata nikah misyar, bukan misyar. Itu misyar, misyar Omar. Ni misyar. Misyar. Misyar, bukan misyar. Min, sin, ya, alif. Misyar ni sair, berjalan-jalan. Maksudnya dia tak ada tanggungjawab. Hampir dengan nak sama makna nikah ni ialah apa yang disebut oleh Abdul Majid Zindani, iaitu dia panggil zawaj friend. Faham tuan? Zawaj friend. Zawaj tu kawan, friend, zawaj tu nikah, friend tu kawan. Khususnya bagi depa yang duduk luar negara. Perempuan duduk asrama, lelaki duduk asrama, tapi dia duduk luar negara, nafsu ada. Takut dia pergi buat maksiat, kahwin dulu. Tapi isteri kata, isteri pertama lah, walaupun mereka tak apa, saya tak mampu kalau nak kahwin, sekejap saya nak kena bagi tempat tinggal, nafkah, saya duduk tanggung saya mengaji ni. Dia kata tak apa, sepanjang kita mengaji ni, saya halalkan untuk awak, dunia akhirat, makan, minum semua tak payah, saya duduk asrama, saya guna duit saya, awak duduk, cuma kita jumpa, ada hubungan seks semua, halal, kerana kita dah nafkah. Boleh ataupun tak, kalau isteri ni tarik hak yang ni. Yang ni maksudnya. Tuan-tuan faham ni? Para ulama ada yang tawakuf, ada yang kata tak boleh. Tetapi dari segi logiknya, bila akad berlaku, nikah sah. Cuma syarat ni boleh pakai ke tak? Di kalangan para ulama, Dr. Qaradawi dan ramai juga yang menyatakan boleh benda ni jika isteri tu yang redha. Alasan mereka ialah Saudah binti Zam'ah, isteri Nabi SAW, dia tarik giliran hari dia bagi kepada Aisyah radhiyallahu anha. Sebab tu Aisyah ada hari lebih kerana diberi oleh Saudah binti Zam'ah. Kalau Nabi boleh izinkan untuk isteri tu tarik, Nabi tak pi. Gila hari nak pi rumah Saudah tu, Saudah kata tak apa, dia dah tua dah. Dia pun tak dapat nak layan Nabi. Nabi pergi ke rumah Aisyah. Dan Nabi, sebab tu Aisyah dapat hari lebih, Saudah yang bagi. Boleh. Kalau atas alasan ini, maka boleh. Kalau sekiranya dia kahwin dengan satu orang lelaki, lelaki kahwin dengan seorang perempuan, bukan lelaki tu yang kata, hang kena, tak, dia yang rela tarik. Untuk dapat biasanya, bagi negara-negara keadaan perempuan yang dia nak satu orang lelaki tu. Mungkin lelaki ni ada ilmu, ada apa, dia nak kahwin, dah ada, dia ni dah ada isteri dah. Tapi kalau dia nak, dia ni tak mampu untuk bagi hari. Dia kata tak apalah, yang penting saya dapat jumpa awak sebulan sekali ke, sebulan dua kali, sebulan tiga kali. Sekurang-kurangnya saya dapat zuriat, hubungan halal, dapat berhubung dengan awak. Kalau dia ni, maka dinamakan dengan misyar, sebahagian besar para fuqaha membolehkan hal ni. Membolehkan. Dengan syarat itulah. Dengan syarat. Ni ambil ilmu saja. Ambil ilmu saja. Ada duduk belakang dia, macam mana aku ni. Ambil ilmu. Pasal tanya hukum. Tanya hukum. Jadi kadang-kadang saya berpendapat, wallahualam, bukan nak cadang, dapat menyelesaikan masalah andartu. Kadang-kadang ada wanita yang berkerjaya sampai 35 tahun tak kahwin lagi. Kalau nak cari pasangan yang tak kahwin lagi, orang lelaki tak ada. Semuanya umur 25, siapa nak kahwin 25 dengan 35? Tapi kena betul-betul lah, jangan timbulkan masalah yang lain pula. Sebab orang perempuan tak mahu kuliah dah minggu depan kerana pergi jawab masalah Malaysia, tak boleh lah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.